Abang, cuba rasa kuih ni. Sedap tak? Penat tau saya buat. Sedap kan? Rasa sedap. Macam mana? Eh, sedap. Oh, okey. Eh, yang sekejap eh. Mak kon. Ah, okey, okey, okey. Okay. Sekejap dulu. Hello, Assalamualaikum, Mak. Sehat ke? Ah, ni. Raya tau ni. Alu ingat nak balik raya rumah Mak. Ingat nak bawa balik Perry. Perry? Siapa Perry? Kenapa Abang nak bawa Perry balik kampung? Dia dah tak sayang saya ke? Siapa Perry? PerySmith, if you wanna buy a vacuum, you can find us PerySmith. Electric appliances, you can find us PerySmith. If you wanna buy a fryer, you can find us PerySmith. Kitchen appliances, chatty chatty PerySmith. PerySmith. Simplifying your living. Jom balik rumah Mak. Dah sampai pun anak kita. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Mak, rindu Mak. Ini Perry untuk Mak. Lepas ni tak payahlah nak sapu-sapu rumah lagi. Lagi senang dengan vacuum ni. Terima kasih. Mak suka. Hello, Smith. Lama tak jumpa. Smith? Siapa Smith?